ke Pinang. Otai. Seorang lagi masih tak sampai. 12 legend. Yang ni 250 mampu folio belakang. 2,000 years later. Orang yang tak ingat wawak tu tinggal sana lagu. Ada. Tiga-tiga masa tinggal sana lagu. Mana? Rumah ke masuk? Jauh. Rumah. Apa sana ada kedai betul boleh beli lah balik. Oh, tak buka lagi. Privacy ni. Dari puncak mana? Dari puncak kau berdiri mana? Sana. Tak tahu. Okey dah. P.Pinang. Dah. Lama. Tak ya. Apa dah? Apa tahu ni?
tu. Depan pakai dah. Segeri. Ya. Ini apa? Saya pandang